الحمد لله الحمد لله الذي خلق الإنسان بكمال النعمة أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على النعم التي أخرجنا من قيود الاستعادية وهدانا إلى طريق السعادة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أرجو بها النجاة في يوم القيامة. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أعز به بعد الذلة وجمع به بعد الفرقة. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أهل النجدة والشهامة. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى بإتيان أوامر الله والانتهاء عن المنكر واعلموا أن الله خلق الإنسان ليكون عاملا لما يحييه مجموع الأمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ikhwanil muslimin, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi semua larangannya. Yang ma'ruf kita usaha kerjakan, manakala yang mungkar kita tinggalkan. Demikian itu mesti kita laksanakan setiap saat dan waktu dimanapun kita berada. Semoga dengan demikian kita digolongkan sebagai muttaqin, yaitu orang-orang yang bertakwa dengan sebenar-benar takwa. Ikhwanil muslimin, pada masa ini kita rakyat Malaysia umumnya dan negeri Kelantan khususnya berada dalam suasana memperingati hari kemerdekaan atau hari kebangsaan yang jatuh pada setiap tanggal 31 Ogos. Suatu hari yang sangat bersejarah, yang besar maknanya kepada kita semua, yaitu kepada bangsa kita, rakyat negara ini. Pada 31 Ogos 1957 telah berjaya mewujudkan persatuan bangsa, seluruh rakyat tanpa mengira kaum, bersama memerdekakan negara kita ini. Sejarah telah mencatatkan negara kita, rakyat seluruhnya telah dijajah oleh penjajah lebih dari 400 tahun. Bergilir-gilir meratah kekayaan negara kita. Penjajah terakhir adalah Inggris. Dan Alhamdulillah, rakyat seluruhnya menyedari betapa sengsaranya hidup di bawah belenggu penjajahan. Dengan demikian, mereka telah bersatu padu menghadapi penjajahan Inggris. Dengan tekad yang bulat, penjajah Inggris berjaya diusir setelah sekian lama memporak-porandakan kehidupan bangsa kita di negara kita ini. Ikhwanil muslimin, kita umat Islam di negara ini harus memelihara dan memupuk semangat perpaduan dan persatuan bagi mengekalkan kemerdekaan. Janganlah kita sampai berpecah belah, tenggelam dalam arus perbalahan, permusuhan hanya kerana masalah-masalah yang tidak berprinsip dan yang remeh-temeh, sehingga mengakibatkan kita tertinggal ataupun kita ketinggalan, tersisih dari arus perdana pembangunan negara. Ingatlah kata-kata peninggalan nenek moyang kita, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Persatuan di kalangan umat Islam diibaratkan sebagai sebuah benaan. Satu persatu dari batu bata yang diikat oleh simin itu saling berkait, saling berteguhan, kuat menguat antara satu dengan yang lain. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dha." Rawahul Bukhari. Yang bermaksud orang-orang mukmin dengan mukmin yang lain itu
seperti binaan bangunan, sebahagiannya menguatkan sebahagian yang lain. Perjuangan kemerdekaan negara kita sebenarnya bukan berakhir dengan mengusir penjajah dari bumi kita semata-mata. Kini kita berhadapan penjajahan dalam bentuk baru, fenomena baru, yaitu penjajahan budaya, penjajahan ekonomi, penjajahan pemikiran yang meminggirkan pegangan akidah terhadap Allah Subhanahu wa taala seperti fahaman liberalisme, pluralisme, anti syariat dan sebagainya. Lantaran itu, kita dapati wujud dalam kalangan masyarakat yang hidup dalam negara merdeka ini tetapi mempunyai jiwa hamba, memiliki minda pikiran yang masih ditawan. Di kalangan masyarakat Islam ada mereka yang tidak merasa izzah, tidak merasa kemuliaan dengan Islam, tidak rasa bangga bila negara ini dikaitkan dengan agama Islam, bahkan sangat gembira dan menyetujui, bersetuju kalau negara ini dikaitkan dengan sekular. Bahkan ada di kalangan yang dikatakan orang terpelajar namun terkurung dalam sangkar sistem dan orientasi barat, sehingga tidak lagi berupaya memerdekakan diri dari sudut pandangan falsafah kehidupan barat. Ikhwanil muslimin, walaupun mereka dikatakan terpelajar, cerdik pandai, tetapi sebenarnya mereka penderita, tertimpa dan ditimpa penyakit rendah diri yang parah. Kerana penyakit rendah diri itulah mereka menjadi manusia tiruan. Mereka gagal memutuskan rangkaian pemikiran, gaya hidup dan cita rasa barat. Ingatlah, tanpa jiwa merdeka, suatu bangsa, suatu umat tidak akan mampu menciptakan kecemerlangan dan kegemilangan. Cita-cita dan impian untuk menjadi bangsa dan umat yang maju akan tinggal menjadi impian belaka sekiranya kita gagal dalam usaha membina bangsa dan umat yang berkualiti. Marilah kita membuang dan melempar jauh-jauh segala unsur jiwa hamba. Jadikanlah diri kita sebahagian daripada penyumbang kepada kemerdekaan dengan pengisian yang bermakna. Hindarilah diri kita dari terjebak dalam perkara yang boleh meruntuhkan kedaulatan negara kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Yang artinya, dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, tentulah kami akan buka kepada mereka pintu-pintu kurniaan yang melimpah-limpah berkatnya dari langit dan dari bumi. Tetapi mereka mendustakan Rasul kami, lalu kami timpakan mereka dengan azab siksa disebabkan apa yang telah mereka usahakan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat